Yo lo vi yo. ¿Hello? ¿Hello? ¿Tú ajá? ¿Tú? Laki. Buat laki. Oh ni okey, sim. Sim. Dekat nama, dekat nama. Dewi siap. Siap. Ini ada skor, ada skor, ada skor. Dewi siap. Betul eh, ada gaming sini. Ada apa sini dah? Ha? Dah. Haa. Ada apa itu pun tak? Kawasan ni dah? Haa. Kawasan 4 pun sendiri kau. Ni live dah ni. Hello? Itu kat sorak weh. Kok? Tak dengar aku. Tekan apa? Main kita tiga. Dia ke pakai Eddie yang? Kampung ni. Tu gelak ah. Bangkau bangkau. Dah dah dah. Bawa dah. Aduh. Tak friend ah tepi ah. Aduh. Aduh. Tak friend ah. Aduh. Kau buat. Ha. Hello. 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 Ingat.
Tengok live pun. Ha? Ini Adling ni. Ha? Tanya lah. Kat mana ni weh? Takut ramai orang. Tak ada. Hantai sentuh lah. Pergi turun. Aku turun. Bapak kau. Tidak nyataku. Belakang anjing.
ambil lah. Nak lah ni, okey. Wei, aku. Bobi eh. Cuba. Sabang. Main yang galut. Komen aku memang mati. Jangan mulut. Mana? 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 Weh, F7 lah, Rabi. Aduh, di mana? Kejut. Anjay. Aduh, weh, apa tinggal aku no? Amru ikut ke? Weh, ikut ke? Diam. Wei, kena peluru ke sniper mesti ingat aku sikit wei. Amin dok aku boleh. Pegawi. Wei. Undur gigi kat dah. Naik aku. Tak apa anjah, sakit. Dapat. Awi. Mana naik aku. Mana aku. Tu doang. Alah, cibai. Duduk lukang. Duduk padu. Tolong aku dah. Tak. Depan pintu. Enggak luar dekat. Mana? Dekat. Ya. Oi, tengok dia punya bu. Nak kuno ping. Ambul aku tu. Mana? Aku. Ini. Allah. Bodoh,
Weh, nak tengok kalau orang tengok kita punya mana tu weh. Tolong tak ada net pasang. Okay.
Nhưng mà lại to. Để cầm cầm cầm. Chú búa đi. Ui. Mà nó hăng. Nghe mà căng. Không búa là à. Ui. Không có chạm gì nghe cao lên đâu. Thì cả vi. Vừa mẹ cũng ada sniper kan back buat dah vi. Mana pistol? Đồ ăn của quận mà hả mẹ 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 mana dia? Nak keliam. Cuba. Eh, aku dia ni. Keliam. Chưa có nà là vậy chưa có con sao đồ ăn cái này nè cả đồ là bám luôn thấy không aku rasa kat itu ada orang. Tapi ada anak. Oh, tu. Mana? Satu, tujuh, lima. Ha? Satu, tujuh, lima. Tujuh, lima. Oh. Tak main aku kan. Bukan-bukan. Mana ni? Tunggu pistol kedua aku. Nó là chưa bay. Oh, lấy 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 pasang hang. Kecil ah. Kecil ah. Sudah. Betul weh. Weh nak weh. Oh, kelah. Weh weh mak kuih sikit eh. Kulur dapat. Oh. Pedut nak. Weh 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 pak bro. Mana? Bro. Bila. Lambat kereta tu di hujung. Tu dua sang. Ni belah ni empat tu. Eh bukan lah. Dia kau tu. Ambil ya. Tidak ada mau gua. Ini tunggu.
lo bom. Ya nè. Mana obat tujuk ku ah? Tu. Sat. Aduh. Kelew. Bem bang aku sikit aku bunuh. Butuh balas kat motor tu. Nah, kita nak pakai lensa. Pika sejun. Bodoh sat, bodoh guna jambi. Udah F. Oh, baju. Ngai. Tu. Eh. Aha. Mana? Dia masuk sini. Kita save dulu. Naik lu. Eh. Wei, nak dekat pistol je dah, wei, dekat pistol. Bukan satu, dua. Ya. Aduh. Oh, tu sini dulu kan? Mana, mana? Tu. Kat batu. Mana? Ini depan kan? Abang Aitul. Nak dah? Tak ada. Sekejap. Tak ada. Pendut. Ya. Weh, siapa ada peluru AK? Mai 2-3. Belah. Lekat. Ada abang, ada orang abang. Oh, dah nak on. Weh. Hanky apa dah weh? Aku dua. Sama.
Ông bỏ bỏ bà. Mẹ à, chạy đi tempat đây này. Ikut dah eh, nak pergi nak eh. Đâu tại Việt Minh. Bapak je. Biar aku. Oh, ambil cerah, aku tak cerah. Kau dua, dua. Eh, siapa nak skup kan? Ni ada dua. Oh, nak banci. Yes. Về tôi bỏ khó là mở làm mẹ nha đó sao mãi nó là phân chiêu một tên bộ của tặng nó cho nó cũng cọ cọ là bánh ăn wow ai cái mẹ mẹ đừng hôn đâu à sợ vậy không biết thôi thôi hai nhà mới nói gì hai mới nói gì nếu hai mới hai mới nói đúng không đi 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 cu đi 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 bài nào ừ bán hàng đi hai mươi đó chưa bị hai mươi em đưa phiếu nó chứ rồi xịu bảo người ta đó hả mình cái phun vậy vậy sang babi lu aku mau movie tu tôi nói à quên rồi bia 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 ampuh aduh nak aku tak ada kan aku tak ada kan dah lari dah lari macam ni kenapa oh dah duduk kita duduk lu mình nấu bao nấu bao đi
Ambil kereta, ambil kereta. Aku yang bawa lah, aku bawa karut. Bubit. Aduh. Apa jawab? Bos sudah. Jangan tengok. Baik. Kopi. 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 Nak lah. Tak nak apa. Tu. Bapu. Mana? Okey, okey, dah, okey, dah, okey, dah. Termin, termin. Ayo. Weh, siapa tak nak make it? Oh, dia tu orang apa? Tak boleh, mana, mana, mana? Mana? Tu mana, mana? Okey, tu dua, tiga, kena. Ini kat air. Eh, omel. Mana? Depan ni. Aku tak nampak dia. Oh, tu dah, tu dah. Tu dah, dia duduk paling. Depan, depan. Aku tak nampak. Mana dah? Biar. Lagi malam lah. Belum. Aku tak lepas tu. Kau rasa kita tak pernah pergi airdrop kan? Bila? Aku tak sedia hari kan? Lepas tak gila. Dah rumah ni ke? Wei ada balik tu wei. Oh, cik wei. Abi nak duduk lagu dah, nak duduk. Ada je. Kesian kawan ni. Weh, nak duduk sini nak duduk. Nak duduk. Nak duduk. Ngam derak sini. Nerak sini. Sat, Nyopi. Bodoh. Nyopi. Abi ya ni. Aduh. Aduh lah, ayo. Turun lah, kamen. Nah, turun pun. Pergi air drop, weh. Mana? Tu, atas belah, atas belah, atas belah. Berah tembok, weh. Aku tak usah, Dia pun nak lawan, Dekat bawah, Weh, sekat. Oh, banyak tu. Dia nampak hitam. Ada kereta. Dia ramai ni.
Cik ramai weh. Mana? Mana? Ada. Punya malu. Ambil kat aku ada skor 11-6. Tu depan ada pinggir tepi. Jangan tepi. Tahu eh. Orang depan terus sikit. Oh tu depan tu. Nampak lah dia. Alamak. Alamak. Sereng. Tak buang. Alamak. Lema. Lema. Adi, jangan ke lema. Eh, aku jauh pipa. Ini. Eh. Eh. Ya? Eh? Jauh pipa ni. Pipa. Pipa. Jom. I mean, nak pipa ni. Tak mahu. Nak pipa ni. Ha? Ha? Aku main dulu lah. Ya, nak main dulu lah. Aku buat live beli FIFA tak? Buat live. Nak buang ni lah. Biar ya. Betul buka apa? Biar ya. Aku tak FIFA dulu. Di sebalik tahu aku menangis terasa di dan kecewa suara. Loh ni pasal tak boleh buka password tu. Buat lain. Oh, faham ni. Kau buat Syah Gaming 03. Sudah pergi menahan. Ya, eh. Ada
Ni yang tu je. Oh tu weh. Aku dah buat ah. Gerena buat ah. Aduh. Buat live. Buat ah. Seru buat ah. Lah. Lah buat. Behind, you behind.